Kerajaan sekarang meluluskan lesen arak sehingga negara kita ada kilang arak yang besar. Kasino. Kerajaan juga meluluskan lesen kepada pihak tertentu untuk perjudian. Soalan saya, setiap kali orang pergi berjudi, adakah dosa itu sampai sama kepada orang yang undi UMNO esok? Tolong jelaskan. Baik, kita telah maklumlah, bukan kita maklum saja, bahkan orang UMNO ke, orang barisan ke, sekalian umat ni tahu bahawasanya kerajaan barisan nasional ini membenarkan arak dan judi berleluasa di dalam negara. Dua perkara ini adalah amalan syaitan yang Allah Ta'ala sebut rijisun min amali syaitan, kotor, keji daripada amalan syaitan. Tetapi UMNO membenarkan dua amalan syaitan ini bermaharaja lela, bercambah di dalam negeri. Maknanya mereka juga boleh kita kata sebagai tentera-tentera syaitan. Betul tak? Kerana dua ni amalan syaitan. Maka mereka yang menyokong adalah penyokong-penyokong bagi tentera syaitan. Jadi orang UMNO dah tahu, memang kerajaan menggalakkan kasino dan seumpamanya. Yang kita baru kita dengar Tengku Adnan, Tengku Mansur. Calon yang bertanding di Putrajaya meminta pihak kerajaan supaya merendahkan harga arak di dalam negara. Nak suruh murah lagi arak. Kemudian mengesyorkan pula supaya pusat-pusat hiburan bukan berhenti pukul 12. Disko, lounge, bar, tempat minum arak, tempat orang bergalak, dia mohon supaya kerajaan beri kebenaran beroperasi sampai ke pukul 5 pagi. Ini contoh pemimpin UMNO yang ada minta supaya harga arak diturunkan supaya ramai orang dapat beli arak, kemudian minta supaya dapat joget sampai 5 pagi. Jadi orang UMNO memang jelas, setiap kali terlakunya maksiat judi dan arak ini, maka penyokong-penyokong tetap mendapat saham sampai kepada dia mati. Dan bila dia mati pun, dengan sebab undi yang diberi masa hidup, dia dapat juga dosa tu walaupun dia telah lama dikebumikan di dalam kubur. Jadi esok ingatlah, orang UMNO, orang Dacing, haram memberi sokongan kepada parti yang mempertahankan perkara-perkara dosa seperti ini. Biarlah mutamu masuk parti PAH, biarlah mutamu mari ke apa benda ni, pos dekat cawangan, dekat apa benda ni, markah-markah PAH, tak apa. Tetapi ingat, esok kena beri undi kepada parti Islam dan rakan-rakan. Kerana kita orang Islam, orang UMNO pun orang Islam, mesti kena sokong Islam nak hentikan maksiat. Kalau kawan UMNO tu kawan lah, tapi masalah undi, kita tak berani beri undi kepada UMNO walaupun kita orang UMNO, kerana kita akan dapat dosa sama. Setiap disko yang dilawati, setiap bar yang diminum arak, setiap karaoke yang menghidangkan perempuan-perempuan, setiap perjudian yang berlangsung dalam negara, setiap ting-ting arak yang dipasarkan daripada kilang-kilang Malaysia ini, kita tetap akan dapat saham sampai kepada mati. Jadi minta khabar kepada adik kakak yang UMNO, balik ke pangkal jalan, iaitu bukan balik kepada parti PAS, balik kepada Allah Ta'ala. Jangan beri undi kepada UMNO dan Barisan Nasional atas dasar nak elokkan diri daripada dapat neraka dan dosa peri yang memberi beban dan azab yang sesara kepada kita. Jadi ingat, esok 8 hari bulan 3 mengundi awal-awal. Kita dah pesan acak kali dah, IC jaga baik, ramai hok nak ketik IC, ramai hok nak curi IC. Undi awal-awal, lepas pada mengundi terus buat penjagaan, nak katok pala atu pula, ramai nak buat kacak. Kemudian masa nak bilang undi, siapa-siapa yang terlibat, tengok molek. Tadi saya sapa mesej daripada London mengatakan kemungkinan kertas-kertas undi daripada luar akan masuk untuk ditukar ketika pembilangan undi dibuat. Pegawai-pegawai
kerajaan Malaysia yang bertugas di London beri pesanan. Mungkin masuk ketah-ketah luar, masa nak bilang undi tu berhati molek, jangan pelik mata. Kerana kita berlawan dengan penipu yang paling besar di atas muka bumi sekarang ni. Bukan zalim saja, bahkan raja penipu besar. Tidak ada yang lebih lebong daripada UMNO dan Barisan Nasional. InsyaAllah kita nak tengok lepas daripada ini jatuhnya Barisan Nasional, bukan reboh orang UMNO, reboh partinya tak dapat memerintah. Dia tak payah reboh, dia saudara kita. Parti dia reboh, BN reboh. Itu kewajipan kita insyaAllah. Kita bertemu bulan hadapan insyaAllah dengan menteri besar baru pula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah manfa'na bima'alamtana wa alimna bima yang fa'una. Rabbana zina ilma, Rabbana atina fi dunia hasanah fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wassalallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirrabbilalamin. Lepas solat isyak, kita solat hajat untuk kemenangan Islam dan niat supaya Allah Ta'ala apa benda ni, patahkan cubaan nak menipu dalam pilihan raya esok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.